Kuala Selangor. Kalau kita tanya orang hari ini, apa yang mereka ingat? Monyet kat Bukit Melawati. Rumah api. Ikan bakar tepi sungai. Itu je. Tapi pernah tak kita fikir, bukit yang kita panjat ni dulu bukan sekadar tempat ambil gambar. Ini bukan sekadar tempat dating anak muda. Tempat ini dulu adalah pusat pemerintahan pertama negeri Selangor. Dulu di sinilah berdiri gagahnya istana. Berkibanya Panji Raja, dan berdentungnya meriam perang. Di sinilah Kesultanan Selangor bermula. Bukan di Kelang, bukan di Shah Alam, tapi di atas bukit ini, Bukit Melawati. Bila kita pandang laut di bawah sana, itu bukan sekadar pemandangan. Itulah laluan penjajah. Itulah arah datangnya Belanda membawa kapal perang dan niat merampas bumi kita. Dan di bukit ini, rakyat bangkit, sultan melawan, darah tumpah, tapi sejarah hilang. Nama dia, Raja Lumu, anak kepada Daeng Celak, salah satu dari lima bersaudara Bugis yang terkenal di seluruh Nusantara. Raja Lumu bukan orang biasa. Dia datang dari darah pahlawan dari bangsa pelaut yang gagah. Tapi yang lebih luar biasa, dia bukan ditakdirkan jadi lanun. Dia ditakdirkan jadi sultan. Tahun 1766, Raja Lumu datang ke Kuala Selangor dengan izin dan pengiktirafan daripada sultan para Raja Lumu diangkat menjadi Sultan Pertama Selangor. Nama di Raja Baginda ialah Sultan Salehuddin Shah Ibni Almarhum Dayang Celak. Dan di sinilah, di atas Bukit Melawati, Baginda dirikan pusat pemerintahan. Istana dibina, kubu dinaikkan, meriam diletakkan menghala ke laut berjaga siang malam dari sebarang ancaman. Baginda bukan hanya duduk di takhta. Baginda membina sistem menyatukan rakyat dan memperkuat hubungan dengan negeri-negeri sekeliling. Inilah detik bermulanya Kesultanan Selangor, bukan dari mana-mana buku teks, tapi dari bumi Kuala Selangor yang kita pijak hari ini. Tahun 1784, angin dari laut membawa awan hitam, bukan ribut, tapi bala tentera Belanda. Mereka datang dengan kapal perang, meriam dan niat jahat untuk menawan Kuala Selangor, untuk merampas tanah orang Melayu. Belanda tahu di bawah bukit ini ada kekayaan, timah, perdagangan dan laluan strategik yang boleh buka pintu ke seluruh Tanah Melayu. Mereka serang, mereka tawan bukit Melawati. Sultan Ibrahim, anakanda kepada Sultan Salehuddin, terpaksa berundur, tapi raja ini bukan pengecut. Beliau merancang, menanti waktu dan pada malam gelap yang tidak disangka Sultan Ibrahim lancarkan serangan balas. Tentera Selangor naik ke bukit semula, gunakan lorong rahsia. Belanda terkejut, mereka diserang dari belakang. Pertempuran berlaku di atas tanah ini. Di bukit ini, di tempat kita berdiri hari ini, akhirnya Belanda dihalau. Sultan kembali naik takhta. Kuala Selangor kembali ke tangan Melayu. Tapi sejarah ini tak masuk buku teks. Tak disebut dalam sekolah. Tak dikenang oleh generasi muda. Apa yang tinggal cuma batu. Meriam dan nama jalan. Sedangkan kisah perjuangan sebenar, hampir dilupakan. Kita selalu dengar, kalau salah, mesti dihukum. Tapi pernah tak kita tahu macam mana hukum itu dijalankan dulu? Di Bukit Melawati, dua tempat ini jadi saksi keadilan zaman silam. Batu hampa dan perigi beracun. Batu hampa, ia bukan sekadar batu besar. Di sinilah pesalah akan diikat. Kepalanya diletakkan atas batu itu. Lalu dihukum pancung zaman itu, tak ada peguam, tak ada perbicaraan yang panjang berjela. Kalau bersalah hukuman dijalankan, cepat, tegas dan adil. Rakyat takut untuk menipu, takut untuk kianat, sebab mereka tahu, hukuman bukan sekadar denda tapi nyawa. Perigi beracun, dengar namanya pun dah seram, tapi inilah alat pengadilan paling misteri di Kuala Selangor. Perigi ini, dimasukkan bahan beracun semula jadi dan pesalah akan disuruh minum air dari situ. Jika dia benar, dia akan selamat. Jika dia menipu racun itu akan membunuhnya perlahan-lahan. Ia bukan sihir, bukan mitos. Ia adalah sistem kepercayaan dan keadilan zaman dahulu, di mana rakyat yakin bahawa Allah akan membongkar siapa yang jujur dan siapa yang berdusta. Dan hari ini, perigi itu masih ada. Tapi siapa yang kisah? Siapa yang tahu bahawa di situ pernah diuji maruah nyawa dan keadilan sebuah negeri yang datang hanya nak ambil gambar, yang naik bukit hanya nak suap monyet. Tapi batu dan perigi ini sedang bercerita, mereka sedang menanti ada generasi yang kembali mendengar sejarah yang hilang. Naik saja ke puncak bukit melawati, kita akan nampak sebuah bangunan putih tinggi, bulat dan seolah-olah jadi penanda arah. Itulah rumah api Altingsburg, tapi ramai tak tahu. Rumah api ini bukan sekadar penunjuk jalan kapal. Ia adalah sisa peninggalan penjajahan Belanda, dibina pada tahun 1794. Selepas Belanda dihalau, rumah api ini rosak, lalu dibina semula oleh British pada tahun 1910. Dan sejak itu, ia berdiri sebagai tanda bahawa tempat ini pernah jadi rebutan kuasa besar dunia. Hari ini, orang datang bergambar, pegang pagar, selfie dengan rumah api tapi mereka tak tahu. Inilah menara penjajah dan menara inilah yang menyaksikan datangnya kapal asing, tumpahnya darah pahlawan dan hilangnya kedaulatan sementara. Tak jauh dari situ di bahagian yang sunyi dan tenang, terletaknya makam diraja. Inilah tempat persemadian Sultan Salehuddin Shah, Sultan pertama Selangor, juga Sultan Ibrahim yang gagah melawan Belanda dan juga Sultan Muhammad. Mereka bukan raja biasa mereka pemula sebuah negeri mereka benteng yang mempertahankan tanah ini dengan darah dan keberanian tapi hari ini berapa ramai rakyat selangor yang pernah ziarah makam ini berapa ramai tahu nama mereka kita selalu sebut daulat tuanku tapi di sinilah tempat tuanku disemadikan tanpa perhatian tanpa doa rumah api dan makam ini jadi saksi antara penjajahan dan perjuangan antara pelawat dan pewaris antara sejarah yang ditinggal dan bangsa yang lupa asal usulnya. Kalau dulu, bukit melawati ini jadi tempat sultan dirikan kubu, tempat pahlawan berjaga malam, tempat rakyat pertahan tanah dari Belanda dan lanun laut. Tapi hari ini, yang datang ke sini, naik trem, bawa roti, suap monyet, ambil gambar rumah api, selfie dengan pemandangan laut. Lepas tu, turun bukit, makan ikan bakar. Sejarah tak ada siapa kisah, tiada siapa baca papan tanda, tiada siapa sebut nama raja, nama pahlawan, nama perjuangan. Dulu tempat ini pusat pemerintahan, hari ini tempat riadah. Dulu tempat ini medan berdarah, hari ini tempat monyet berebut pisang. Ironinya, kita jadikan tempat pahlawan sebagai tempat hiburan. Kita jadikan bukit perjuangan sebagai spot TikTok. Dan begitulah cara bangsa kita melupakan sejarah bukan dengan niat, tapi dengan kejahilan yang diwarisi. Bukit Melawati, tempat yang pernah dibina dengan keringat dan darah, hari ini jadi pentas pelancongan ringan. Dan sejarahnya, hanya tinggal batu dan nama jalan. Kita selalu bangga sebut, Selangor Negeri Maju. Ada bangunan tinggi, ada pusat membeli belah, ada teknologi, ada segala-galanya. Tapi kita lupa, semua itu takkan ada kalau dulu tiada Raja Lumu. Kalau tiada Sultan Ibrahim, kalau tiada Bukit Melawati, kalau tiada darah yang tumpah demi bumi yang kita duduk hari ini, sejarah bukan untuk ditinggal. Sejarah bukan benda lama. Sejarah adalah akar dan bangsa yang terputus dari akar akan tumbang perlahan-lahan. Bukit Melawati bukan sekadar tempat, ia adalah peringatan bahawa dahulu pernah ada sultan yang tak tunduk, pernah ada rakyat yang bangkit. Pernah ada negeri yang berdiri sendiri tanpa tunduk pada penjajah. Hari ini, kita bukan dijajah dengan meriam, tapi dengan kejahilan, dengan hiburan yang melalaikan, dengan pelancongan tanpa kefahaman. Kita sendiri yang biarkan sejarah dilupakan. Tiba masa untuk kita ubah semua itu. Ajak anak-anak ke bukit melawati, bukan sekadar untuk tengok monyet, tapi untuk kenal asal usul. Ajak rakan-rakan ke makam sultan, bukan sekadar untuk bergambar tapi untuk hadiahkan al-Fatihah dan ajak diri kita sendiri untuk buka mata, buka hati dan semula kenal siapa kita. Kerana kalau kita sendiri tak kisah, siapa lagi yang akan pertahankan cerita nenek moyang kita? Kuala Selangor bukan sekadar bukit, ia lambang bahawa sejarah bukan untuk disimpan di muzium, tapi untuk dihidupkan kembali hari ini.